sayalah lelaki yang ibu kamu sayang. Ayah yang kamu benci. Tapi kalau tuan ayah saya, kenapa bukan daripada awal tuan bagitahu saya? Puan perlukan saya untuk saya buat dia hilang terus lenyap di muka bumi ini. Hmm? Saya akan jaga awak semua. Kalau apa pun. Saya akan jaga awak semua. Mulai sekarang.